Saya mangku di sini kan di Nesa ini, nanti saya di. Kenapa ini pun orang nak gor ke? Di Nesa ya. Halo, Dilsa. Ada tahu tak orang di Nesa ya? Muda betul orang tu ulang. Yang Dilsa. Halal tu lelalun ada dia. Halal. Halal ni. Ekorai mahat itu lagi. Halal ni. Halal ni. Mama kapan leh aliti kat sini? Mahar tu kat sini leh. Halal kita ni. Tertukar. Halal. Nasanta. Ini halal ni. Halal. Datuk panjang hari.